Let's go, Gregor. One. One. Two. Two. Three. Four. Five. Five. Six. Six. Seven. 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 Eight. Just getting warmed up, right? Eight. Nine. Eight. All right, 1 minute. Seven. Good. Nine. Eight. Nine. Quicker. Ten. 12. Graham doing well. Come on, Eve. 12. Nice, Eric. Good pace. Good pace, Andrew. 14. 12. 13. 10. 11. 12. 2 minutes. 13. 14. 15. 21. That's your pace, Andrew, right there. 16. 17. 18. 3 minutes. 19. 20. 21. 22. 23. 24. 4 minutes. 25. 26. 27. 29. 30. 5 minutes.
31. 44. 32. 33. 34. 35. 36. 37. 38. 39. 40. 41. 42. 45. 46. 7 minutes. 47. 48. 49. 50. 51. 52. 8 minutes. 53. 54. 55. 56. 57. 58. 9 minutes. 59. 60. 61. 65. 62. 63. Man, you're strong. Come on, man. Let's go. 64. 30 seconds. Five more. Five reps. 65. You're a strong man. One at a time. 66. 7.